berasa. Ayam 2. Lagi? Ada lagi? Lepas tu nasi putih timun sambal 1. Oh sama? Main nasi 3 lah. Makan dah bang. Nasi 3. Ni yang makan dah. Siput sedut 2. Lagi nak apa? Telur. Telur ni, selitik. Selitik 1. Masak lemak. Gali apa? Salai lauk. Gali salai satu ayam orang. Dah cukup ya? Dia yang dah ada. You nak telur masin? Boleh. Nak yang oren-oren gitu ni. Ni. Ulam. Nak ulam tu bendi. Berapa? 3. Jadi dia tak nak lupa je. Oh, ya. Tambah belacan ni. Tempe. Ada satu beli goreng 2. Dia nak timun satu ni. Yang mana? Yang itu. Kau ni mana ni? Boleh share. Ni yang tak boleh ada kan? Ayam goreng satu. Kami goreng satu. Bawa je. Bawa je. Dah cukup ya. Nanti kira terus ya. Alright. Sama belacan tak ambil. Betul? Betul. Ayam berempah 2, telur itik 1, siput 2, nasi 2. Nasi 4. Telur masin sebiji, ulam ikat 1, bendi, timun. Air berapa? Air. Sekarang 2 nak tambah lagi 1. Jadi 3 lah. 3 air suam nak ambil air Air suam. suam percuma, air manis je air berapa? 2. Air manis 2, 5 2. Goyang. Kenapa? Ini. Oh, itu. Mesti tunjuk perut. Okey. Ni private. Private. Kita di bawah ni.
Ramai-ramai.